Assalamualaikum. Saya Fatimah Aliza binti Muhammad Saleh. Nombor pendaftaran 02DBS 20F2002. Assalamualaikum, saya Nur Izzati Syafiqah binti Daud. Nombor pendaftaran 02DBS 20F2030. Slide seterusnya. Nama sistem mini projek kami ialah Self-Service Coffee Machine System. Seterusnya, sistem introduction. Sistem mesin kopi layan diri ini merupakan sistem yang boleh digunakan oleh pengguna atau pelanggan, di mana mereka boleh membuat pilihan dan pembayaran dalam sistem apabila membeli kopi di dalam mesin ini. Dalam sistem ini, ia akan memaparkan menu kopi termasuk kod, minuman kopi, harga dan saiz cawan. Pengguna boleh membuat pilihan dan memilih menu kopi. Kemudian, hanya memasukkan kod dalam sistem. Apabila selesai masukkan kod menu dan saiz cawan, sistem akan memaparkan apa yang pengguna masukkan dan jumlah pembayaran. Pengguna boleh memilih sama ada untuk membayar secara tunai atau menggunakan kad debit. Selepas membuat pembayaran, sistem akan menjana resit sebagai bukti pembelian dan pembayaran dibuat oleh pengguna. Slide seterusnya, objektif. Ialah objektif mini project. Yang pertama, user can take over key in what they want in the system. User boleh key in dalam sistem dengan mengikut interaction pada sistem tersebut. Yang kedua, can calculate dan make payment system. Sistem ini boleh mengira dan membuat pembayaran, di mana pengiraan dan jumlah pembayaran akan keluar dalam sistem. Jadinya, user boleh tahu berapa yang user kena bayar untuk harga kopi tersebut. Seperti contoh, selesai siap user pilih air, akan keluar kepada harga kopi yang user pilih dan user boleh buat pembayaran di sistem itu. Harga kopi RM7, user boleh memilih untuk membayar RM7 ataupun dengan jumlah wang yang lebih besar kerana sistem ini akan dapat memulangkan duit baki. Seterusnya, make payment receipt for customers. Sistem ni boleh membuat atau mengeluarkan resip. Dalam resip ni akan memaparkan menu kopi yang user key in dalam sistem dan jumlah bayaran. Akhir sekali, create a system that can display menu. Sistem ni boleh memaparkan menu. Jadi user boleh lihat menu dan key in kod apa yang user mahu. Yang pertama, user kena masukkan nama. Sistem akan keluar hello, welcome Alia. Jadi user kena press enter untuk mula. Okay, seterusnya user kena press A atau enter untuk lihat menu. Jadi sistem akan memaparkan menu. Jadi user kena key in kod menu yang user nak. Contoh 101. Seterusnya user kena pilih saiz cup. Jadi user kena press A atau enter untuk pilih. Okay, jadi user kena key in R ataupun L untuk pilih saiz cup. R maksudnya regular, L maksudnya extra large. Contoh user nak extra large, jadi user kena key in L. Terusnya sistem akan memaparkan order yang user key in tadi. Contoh menu ais latte kod 1001 iaitu ais latte. Saiz cup L. Total RM7. Jika user memilih L, extra large akan tambah RM1. Jadi total payment RM8. Seterusnya, user boleh memilih sama ada nak bayar cash ataupun debit card. Key in C untuk membayar cash. Seterusnya sistem ni akan memaparkan jumlah yang kita nak bayar. Contohnya seperti RM10.
Sistem ni akan memaparkan baki kita selepas membayar jumlah tersebut dan kita tunggu untuk order siap. Selepas order siap, kita press enter. User boleh memilih sama ada nak receipt ataupun tak. User can key in Y untuk nak receipt. Sistem akan memaparkan receipt. Berapa? Okay. Seterusnya, user juga boleh memilih membayar untuk menggunakan debit card. Key in D. Kita key in PIN number. Setelah itu kita tunggu order siap dan press enter. Do you want a receipt? Y or name? Key in Y. Dan akan memaparkan receipt.